tadi. Mawar merah harum mewangi cabangan di gubah berseri-seri. Elok sepakat suami dan isteri, doa restu tetap kami iringi. Faiz adalah ketiga datuk dan isteri, orangnya kacak peguam lestari. Jodohnya Ika, ikatan di hati, memang keduanya. Jabatan di bawah Kementerian Sumber Malaysia dan para hadirin yang dihormati sekalian. Saya Syarif Hafiz bin Syed Alim adalah pengacara anda pada hari ini. Majlis mengambil peluang ini untuk mengadakan kehadiran yang berhormat Dato' Sri Ceria Anajaim Menteri Sumber Malaysia dan semua tetamu jemputan di atas kesudian memeriahkan Majlis Pelancaran dan Perasmian Projek Labour Market Information Data Warehouse LMIDW dan penyerahan dokumen Standard Operating Procedure kepada semua kementerian dan jabatan yang telah menjayakan inisiatif ini. Sebelum kita teruskan menjemput pembentang kedua kita daripada Penang Ski Development Center, iaitu yang berbahagia Encik Prakash Adala Kipobalan untuk membentangkan kertas kerja yang bertajuk Fourth Industrial Revolution, dipersidangkan. Tengah-tengah Dewan, kiri dan kanan Dewan. Sekiranya tuan-tuan dan puan segan untuk bertanyakan soalan secara terus, boleh ajukan soalan kepada universiti yang bertugas dan beliau akan mereka akan membacakan. Soalan, sesi soalan yang dibenarkan untuk sesi ini adalah terhad kepada dua soalan sahaja. Dipersilakan kepada tuan-tuan untuk bertanyakan soalan kepada Mr. Barakun. Sistem gudang data. Fasa kedua telah dilaksanakan pada tahun 2013 dengan penambahbaikan kepada modul perisian Business Intelligence Tools sedia ada serta pelancaran portal. Seterusnya, pada tahun 2014, iaitu pada fasa yang ketiga, sistem ini telah berjaya diintegrasikan dengan portal ilmiah. Kini, projek LMIDW telah memasuki fasa yang keempat yang meliputi tahun